Musim tengkujuh yang melanda ketika ini sekali lagi memperlihatkan betapa dahsyatnya impak banjir besar terhadap harta benda. Antara kerusakan paling ketara ialah kenderaan. Ramai pemilik terpaksa menanggung kerugian beribu-ribu ringgit apabila kenderaan mereka tenggelam atau dihanyutkan arus deras. Salah satu kejadian besar yang menjadi perhatian ramai ialah banjir besar di Hat Yai, Thailand yang turut melibatkan ramai pelancong dari Malaysia. Dianggarkan lebih seribu kenderaan rakyat Malaysia terkandas dan tenggelam akibat banjir tersebut. Sebahagian besar kenderaan tidak sempat dialihkan apabila air naik secara mendadak menyebabkan kerusakan teruk pada enjin, sistem elektronik dan komponen dalaman. Kerua kami berpeluang melihat proses penundaan kereta dari Hak Nyai kembali ke Malaysia sebaik sahaja air mulai surut. Terak tunda mula dilihat memasuki sempadan membawa masuk kereta-kereta yang rosak teruk. Ya, antara cabaran yang saya lalui ketika towing kereta di sana, ada kereta tu dia parking tepi jalan Uh, time nak ambil itu dia dah tak duduk di tepi tempat yang asal uh, dia duduk, duduk sebelah kanan uh, ada yang uh, kereta lain uh, uh, halang dia untuk nak towing kereta uh, jadinya untuk nak ambil uh, nak towing kereta tu agak sukar uh, dalam bila nak towing satu-satu kereta tu mengambil masa dalam sejam sejam setengah uh, kebanyakan uh, insurans tu memang bukan kebanyakan memang insurans tak ada cover. So andai kata dia kita nak masuk ke Thailand kita ambil kena ambil empat jenis insurans yang yang uh, yang wajib dan yang third party. So kalau andai kata pemilik kenderaan ada ambil insurans polisi dari Malaysia dia ada tambahan uh, special peril yang kalau jadi apa bencana di uh, di Thailand. So bila dia masuk di, uh, dia extension kan masuk ke Thailand benda tu dia akan cover. Tapi kebanyakanlah kebanyakan tu tak ada lah saya rasa kalau ada pun mungkin dalam 5% macam tu sajalah. Walaupun kejadian di menjadi tumpuan, hakikatnya negara kita juga tidak terkecuali. Setiap kali musim tengkujuh, puluhan hingga ratusan kenderaan dilaporkan rosak akibat ditenggelami banjir. Banyak kawasan rendah menjadi lokasi hotspot dan pemilik sering kali tidak sempat menyelamatkan kenderaan mereka. Banjir di sekitar Hulu Langat Selangor yang berlaku baru-baru ini perlainan situasi. Apa yang kami dapati ketika tiba di sini, rata-rata penduduk sudah bersedia untuk menghadapi banjir kali ini. Banyak kereta diparkir di kawasan tinggi di sekitar bahu jalan. Menurut salah seorang mangsa banjir, Suhaillah Muhammad Said, mereka sekeluarga sudah bersedia dan sempat mengalihkan kenderaan sebelum rumah ditenggelami air. Kita selalu tengok apa telefon grup grup telefon apa ni kita memang ada grup banjir kan. Kampung, kampung ni memang selalu banjir. Jadi uh, siren bunyi. Uh, siren bunyi jadi kita dah standby lah. Masing-masing dah standby sebab uh, dua minggu lepas pun banjir. Tapi masa tu siren tak bunyi. Uh, tapi kita cuma berpandukan pada apa tu pada apps JPS kan uh, tengok uh, apa uh, paras air sekarang ni saya berada di salah satu kawasan yang menjadi pilihan penduduk yang terlibat dengan banjir di kawasan sekitar Sungai Serai di mana kawasan ini agak tinggi dan sesuai untuk mereka meletakkan kenderaan takut-takut tenggelam akibat banjir. Dan kalau anda dapat lihat memang banyaklah kereta-kereta di belakang saya dan di atas sana pun ada banyak juga kereta yang diorang pilih untuk jadikan kawasan untuk meletakkan kenderaan dan untuk mengelakkan kenderaan daripada tenggelamkan banjir. Di sini adalah motor-motor, kereta dan ada juga bot. Bot ni mungkin digunakan untuk misi-misi uh, untuk menyelamatkan mangsa-mangsa yang terlibat dengan banjir dan kawasan ini adalah kawasan yang hangat, hotspot yang orang cakap, yang uh, seringkali ditenggelami air banjir dan mungkin sebab itulah uh, kawasan uh, penduduk di sekitar kawasan ini sempat membuat persiapan apabila tiba bunyi siren ataupun sebarang persiapan ketika uh, berlaku musim banjir. Ini. Banjir besar bukan sesuatu yang boleh dijangka, apatah lagi dielakkan. Apa yang pasti, kesan dan kerugiannya cukup besar, terutama sekali kepada pemilik kenderaan yang terlibat. Kami turut mendapatkan perkongsian daripada seorang mangsa banjir, Nurul Nadia Abdul Razak, yang berdepan kerugian selepas kenderaan miliknya tenggelam dalam musibah banjir besar di Shah Alam dua tahun lepas. Uh, kejadian tu, uh, petang kalau tak silap saya, uh, waktu KL dan selaku pun tempat banjir. Jadi uh, kawan dia, dia kata kawan dia dah cuba untuk alihkan kereta tu ke tempat yang tinggi sikit. Dia uh, dia dia pakai tempat lain, lepas tu kawan dia alihkan tempat tinggi sikit. Ingatkan, uh, okey sebab uh, office dia tak pernah banjir. Air tu dah surut, memang kita orang terus pergi. Terus pergi tengok dulu tapi bila tengok tu uh, memang teruklah sebab iyalah banjir kan banjir memang habis orang kata apa sekali yang kita orang buat adalah cuci dulu kereta tu. Nah tu a ambil towing terus pergi ke tempat uh, dat uh, kita orang hantar dekat masa tu dekat Datuk keramat untuk buat a uh, ni lah uh, cuci lah, uh, luar dalam semua. Hmm. Kalau dia tenggelam habis kan kalau tenggelam habis memang semualah sebab enjin kita kat depan kan total kos untuk uh, hampir tiga puluh ribu nasihat pada siapa yang kereta yang kena banjir first thing basuh dulu kereta tu jangan biarkan sebab yelah lumpur ni uh, bila kita biarkan nanti lama-lama boleh berkarat kan? Ha uh, uh, lepas tu jangan hantar pada bengkel yang kita tak kenal kalau hantarlah pada service center. Memang kita rasa macam eh mahal. Tapi sekurang-kurangnya bila kita hantar pada service center, kalau rosak apa-apa, kita masih ada warranty. Dalam situasi banjir yang melibatkan kerosakan kenderaan, sememangnya persediaan awal, pelindungan insurans yang sesuai dan pemahaman tentang langkah keselamatan penting bagi mengurangkan risiko kerugian yang lebih serius. Banjir datang tanpa amaran. Walau di mana kita berada, keutamaan adalah untuk menjaga keselamatan diri dan keluarga. Teruskan berwaspada sepanjang musim tengkujuh ini. Baik, itu dia antara laporan yang kita boleh berikan manfaat kepada semua sebenarnya. Sekiranya oh. berlaku banjir di beberapa kawasan kita kan. Kalau misalnya kereta dinaiki air dan sebagainya, sebenarnya kena ada ilmu yang betul. Ah, yeah. ha, bukan tak boleh tapi kena ada ilmu yang betul bila kita meredah banjir. Yeah. Kita faham kadang-kadang orang cakap macam, tapi waktu kita tengah cemas, mana hmm. boleh berfikir? Tapi sekurang-kurangnya, contoh hari ini kita tengok Malaysia hari ini, mungkin kita akan dapat ilmu baru dan kita rasa yeah. macam kita mungkin, boleh aplikasikan walaupun di waktu cemas. Sebab itu kita akan uh, menjemput, ataupun mereka telah ada di sini pun sebenarnya, hmm. dua orang yang saya rasa cukup pakar untuk berkongsi tentang isu kita hari ini. Kita nak jemput datuk senior, uh, Haji Muhammad Dalib. Silakan. Dan kita juga ada Mekanik. Um, Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Salam. Silakan, Dato'. Dan seorang lagi dalam kita, ok Hafiz Hafizuki Muhammad Zaki. Hai ya. Hafiz. Yes. Ya. Okey, terima kasih semua kami. Okey, partnernya dua-dua ni ada ke pakaian masing-masing. jadi kita nak tanya lah soalan pertama untuk Datuk. Kalau misalnya berlaku banjir, ba banjir kan. Jadi apa sebenarnya yang perlu kita lakukan? Ah. Okey, bila kenderaan kita banjir, Okey. sama ada dia ada dua jenis banjir ni, banjir yang kita parking Aa. atau kita kedai banjir hmm. lain ha? Kalau kita letak kereta kita, kita parking, kita tengok banjir. Banjir tu sampai mana? adakah banjir itu tenggelam daya hmm? atau banjir itu habis semua? Oh. Kalau tenggelam semua, memang satu pun kita tak boleh usik. Ha. Uh -huh. Jadi kalau kita ada kunci pun kita tak boleh usik. Kita kena ada konsep dia, iaitu kita kena buka bonet, kita cek bonet dia. Ya? Hmm? Kita tengok kat sini, apa yang berlaku. So, boleh? Eh? Tak jumpa dia punya. Tolong Okey. Okay. So, dia... Jangan risau. Ini kira, -kira so, dalam keadaan yang yes. Keadaan ini keadaan yang ini. kita kategorikan dia kenderaan kita tengok lemas habis. Okey, lemas hmm. habis. Tenggelam okay. habis. Okey. Yang pertama sekali kita kena buka ni, warna merah. Okey. Baik. Jangan usik yang lain. Sebab apa? Dia ni adalah memberikan uh, uh, karen untuk keseluruhan. Uh -huh. Dia dah kena air, air dah short. Hmm. Uh -huh. Jadi kalau kita on, kita on, dia akan terbabit kepada isu program. Uh. Ini adalah fuse box, di mana fuse box ini dah penuh dengan air. Okey, so, ini kalau air dah melepasi daripada pas tayar tu pula kan? Ya, yeah, dah okay. penuh. Jadi okay, kita dah melebihi kan. lagi pada setengah pintu ini. Hmm. ni lah. Atas okay. ha, dah atas. Ha. Jadi kita jangan usik kawasan part ni. Kerana di kuatiri nanti, isu program, kereta ni, isu program dia ada di dalam dashboard. Tak uh, Dah terkena air. Okay. Sebab dia penuh. Kalau dia sampai setengah saja, tak apa lagi. Sebab ECU program, elektronik control unit ini, dia akan memberikan karen uh, untuk mengawal keseluruhan kereta tu. Jadi kalau kita onkan dia habislah kereta tu. Habislah motor dia pastis memanglah kita teruk. Baik. Ah. Okey, uh, Chefis, uh, ya. kita nak tanya Chefis buat ya, uh, pengalaman sebagai seorang mekanik tak. Pernah tak a uh, mendapat apa-apa kereta yang memang uh, dah terkena banjir. Ah, hmm. uh, maksudnya so, dah parah keadaan. Adakah masih boleh lagi dibaiki atau bagaimana? Ada tak pengalaman? Ada, masih ada pengalaman uh, pengalaman saya melalui uh, setekan masalah kereta banjir uh, tak sepenuhnya 100% pulih. Okay. Kemungkinan hanya sekadar 50% sahaja. Oh. 60% saja. Okay. Uh, ada serta-serta pak yang tak ada di market. Okay. Hmm. Hanya segelintir saja dan kadang-kadang kita perlu guna just part yang afkatnya. Okay. Uh, untuk okay baik pulih dia. Baik pulih. Itu saja. Jadi adakah sukar sebenarnya untuk membaiki kereta yang dah melalui banjir ni? So, kalau tengok sekarang kan di Kuala Lumpur pun berbanyak banyak kereta hmm. yang parking mereka balik itu tiba-tiba kereta dah tenggelam. Ha, mungkin ya. ada uh, percaturan yang di situ. Agak sukar sikit. Dia <laughs> kereta yang dah melalui pernah melalui banjir hanya boleh pakai uh, tak begitu 100% lah boleh pakai macam biasa macam biasa tak sihatlah biasa. dia akan sihat setiap tak sihat saya lah. sihat, okay. sihatlah okay. ya okey okay. okay, doktor tadi saya ada cakap. kalau kita ni nak merdah banjir boleh tapi kena ada ilmu betul ha betul. mungkin boleh kongsikan betul? ilmu tu okey okay. kalau kita nak merdah banjir yang mana kenderaan ni kita memang nak, laluan ni kita selalu lalu betul hmm. okay. memang biasa tengok hari pergi balik kerja balik kerja balik kampung apa punya yang penting kita kena tengok di gigi-gigi tepi jalan ni hmm. ada tembok di mana tembok tu warna dia putih hitam, putih hitam betul? Hmm. Ada putih hitam satu kaki. Okay. Bermakna uh, batu tu kalau paras air tu penuh, saya kita akan tenggelam satu kaki. Ada lagi satu jenis tembok yang tinggi sikit, ia adalah dua kaki. Jadi kalau dia tenggelam je tembok tu, putih hitam, putih hitam tembok tepi jalan tu, kiri kanan tu, itu berarti kedalaman air di atas permukaan jalan. Hmm. Kecuali ada jalan-jalan, memang dia rendah, dia dah pacak dah tiang. Hmm. Di mana tiang tu ada, dia punya dimension dia, ada ukuran hmm. dia. Hmm. Jadi kalau kita nak gedah, kita dah nampak uh, satu kaki tembok kat tepi tadi tenggelam. Kereta hmm. kita boleh pergi. Boleh pergi ya? Boleh pergi. Dengan syarat, jalan air tu air yang dipanggilkan float ya, air yeah. terkapung, air terlapung dia perlahan-perlahan pergi bukan anak sungai bukan, bukan, yang, sungai, deras itulah, bukan ya. yang deras ya bukan yang deras kerana dia satu kaki hampir-hampir ketinggian daya tinggi ni oh okey hampir tengah jadi kalau kita mengikut jangan kita pergi yang first jangan kita yang awal biar kita di belakang kita di belakang kita mengikuti kereta supaya karen tu dibuka untuk memberikan laluan pada kereta kita dan air itu akan lepas pada kereta oh. kita jadi kita mengikut bagi kenderaan kecil seperti motosikal dia ada berbagai-bagai cara. Okay. Sebab motosikal ni exhaust dia satu je. Ha, dan dia tinggi lagi pada exhaust kereta. Jadi dia boleh meredah. Dan cara redah motosikal bukan boleh pergi terus laju-laju tak boleh. Dia tenggelam nanti. Dia kena slow-slow supaya air hmm. ha, ah, itu buka. Hmm. ah, saya saya hanya macam tertanya sebab saya pernah kalau contoh bukanlah banjir yang tinggi. Hmm. Tapi macam kalau air dah banyak macam, macam banjir sikit lah. Ada orang pernah pesan dekat saya. Raya, dai jangan tekan brake, jangan tekan brake, jalan tu slow, je, steady, jangan minyak. Mungkin ada pencerahan sikit. Tak betul, betul tak tu. Betul. Tepat sekali. Oh, Jadi okay. jika kita memandu, jangan gunakan gear tinggi. Di dalam D, ada D1, D2, D3, D4, sehingga D10. Cuba gunakan D letak bawah satu step D. Jika ada S, letak pada S agar oh. kereta ni kita rem pada RPM 2000 RPM hmm. dia bergerak sendiri dan kita gunakan brake untuk tap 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 brake supaya RPM tetap tinggi. Supaya RPM jatuh nanti dia akan sedut air akan masuk ke dalam exhaust pipe enjin akan mati. Ha uh, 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 uh. jadi kita kontrol pada uh, kita punya RPM saja lah untuk mengikori ya. Baik. baru kita boleh selamat. Okay. Uh. Saya tanya Hafiz kalau misalnya katakan kereta kita lah ada mangsa banjir jadi oh. keretanya telah dinaiki air dan tenggelam. Yeah. Uh, mungkin ada tips juga mungkin kena berapa hari jangan pasang kereta ke apa ke mungkin kalau awak sebagai mekanik kan bagi tahu pada pelanggan yang mungkin masuk banjir apa dia kepada okay, untuk tips pada pelanggan yang lain jika lo melalui banjir di rumah kereta tu dah cabut bateri seperti cek Datuk Jaka mm -hmm. okey biarkan dulu selama 3 4 hari dan selepas 3 4 hari tu jangan terus pergi pasang kalau boleh telefon mekanik-mekanik ataupun bengkel yang terdekat hmm. untuk towing dan dia orang akan ceki diagnosis sepenuhnya. Oh. Adakah kereta ni boleh pakai ke tidak dan apa kerosakannya. Oh. Hmm. Seperti mana yang ditunjukkan di sinilah kan? ya, kan? Maksudnya jangan pandai pandai dulu. Jangan pandai pandai ah. untuk test pasang uh, ada yang customer saya pernah cuba melalui benda tu. Oh. Dia pasang uh, connector uh, negatif, uh -huh. cuba pasang dan dia start hidup hanya 5 minit saja. Betul? Lepas Betul? tu habis. Assalamualaikum. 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 Maksudnya total tak boleh pakai. Total total habis. ECU TCU Wah. modul Allah. ada berkaitan tu sebab air masih bertakung di dalam tissue tisu isu ha, dan elektronik tersedialah. oh. Ha, jadi bila kita cuba untuk start dia akan terus merebak. Okey. Hmm. Datuk mungkin tadi kita dah tengok bahagian sini, mungkin ada bahagian di dalam juga mungkin Datuk ingin tunjuk. Bila, bila kereta kita dah tak boleh, tak start, dah tenggelam habis. Okay. Kita boleh masuk dalam kenderaan. Jangan okay. risau. Kita masuk. Tapi bateri dah cabut. Dah tak ada aktiviti dah. Bateri aktiviti cabut dah. dah tak ada dah. Sebab bateri dah cabut dah. Okey. Okey. Kita masuk bagian dalam. Yang paling penting sekali kita nak keluarkan apa barang yang kita ada daripada dalam. Yang keduanya, kita tengok dekat apa-apa dashboard kita. Ada apa-apa timbul tak walaupun bateri dah cabut sebab okay. e-mobilizer dia adalah komponen elektrik power dia sendiri. Hmm. Immobilizer e ni adalah remote control hmm. yang mana dia connect dengan skyward. Hmm. Di mana dia akan mengesan. So kalau ada dia blinking, dia bagi tahu. Itu adalah warna merah. Hmm. Bermakna dia untuk not effect apa-apa. Warna merah. Tak boleh buat apa-apa. Dia ada satu dekat kadang-kadang dekat tepi, kadang-kadang dekat cermin, dia akan letak ada satu buzzer lampu berwarna merah. Okey. Ah ha, jadi kalau dia berkelip-kelip tak boleh. Tak mau usik apa-apa, ha, bawa je lah pergi kepada workshop. Okay. Sebab immobilizer ni dikawal oleh sistem. Oh. Dia adalah penjaga kereta tu. Oh. Ah. Ha. Jadi kalau dia merah kelip-kelip tu maksudnya dah rosaklah tu. Ah ha, habis. Okay, dia, habis. dia dah tak dapat kesan. Saya tertanya juga lah ya. Ini kalau kita hmm. cerita tentang kereta yang seperti biasa kita ada. Kalau electric car pula, ha, ha. Ha, melalui banjir, apakah yang akan hmm. berlaku? Elektrik ke, oh. kalau mengalami banjir, oh. tak ada masalah apa-apa. Oh. Tetapi kalau dia tenggelam dalam air, lebih lagi pada dua jam, habis. Tenggelam tu maksudnya semua ataupun sampai lepas? Cukup dah, sampai sini saja. Dua jam, settle. Habis. Assalamualaikum juga. Habis. Sebab oh. dia adalah kursi bateri. Oh. Di mana ECU program, immobilizer e dan juga resimeter adalah pada dashboard. Oh. Dan dia dikawal kepada adalah dipanggilkan Uh, monitor, uh -huh. di sana monitor habis, kena uh -huh. karen uh -huh. sebab dia akan pergi kepada isu, dia tetap ada isu sebab nak run kan bateri, dia ada dua jenis bateri, yang pertama bateri 4 bateri, yang kedua dipanggilkan works bateri, uh -huh. works bateri ni kecil, harga dia seribu 1000 lebih uh -huh. yang mana 4 bateri harga dia puluh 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 ribu. Okey, Mam. <tuk> Okey, saya tanya Hafiz kan kadang-kadang kan kita ni uh, kurang ilmu tentang kereta uh, beli, beli beli kereta second hand, tapi kita tak tahu kereta tu pernah kena banjir dan sebagainya ada tak? Boleh dapat tahu ke kena pasti ke macam oh kereta ni, ni pernah kena tenggelam banjir ni kalau kita beli kereta kereta yang second hand dan sebagainya. Okay, untuk pengalaman saya untuk kita mengesan kereta tu banjir nak beli dalam kereta, kereta tu pernah kena banjir ke tidak? Ha. rasa agak susah. Usah? Ya? Okay. Susah sebab serta-serta salesman -serta yang uh, berkaitan yang jual kereta ni dia akan cuci sepenuhnya ha. sampai tak ha. tinggal apa-apa sikit. Itu ha. Cik. Ha. cik Afif tak kau akan. tengok kan kalau contohlah. Ha macam cakap tukar adakah mungkin ya. bahagian komponen-komponen ini boleh diubah jadi memang tak nampak langsung repot boleh. ke apa boleh, boleh. okey boleh kalau pada segi sini semua pun kita dah boleh nampak ada. dah semua ni ha, ya. termasuk seat punya punya semua dia akan buka hmm, habis memang. Memang boleh nak tarik seatbelt lah, pun eh. boleh nampak oh dia ya memang, dia akan okay. tinggalkan shell saja yeah. oh. so interior fitting ni ni dalam dia interior fitting nama dia uh -huh. semua ni boleh angkat keluar termasuk dashboard hmm. dia akan tinggalkan serupa kereta yang baru nak buat Oh, agak ini juga lah hmm, yang juga. ini sebab dewa, ini, tak, ini, uh -huh. dia warna hitam ni. Ah, ah. Bila dia ni memang boleh buka. Tarik klip dia kat bawah tu. Klip je boleh ha, ni? Dia ada enam klip. Satu, dua, tiga, okay. empat, lima, tercabut habis. Hmm, Okey. Hmm. Kalau lah kata tengah banjir kita. Okey, katalah ni mangsa banjir ni. Ah. Dia dulu lah kereta. Ari, si, okay. Datang gelam ni, Datuk. Okay. Apa kena buat kalau kat dalam ni? Kalau semua ni cermin tertutup, ha. kereta dah tenggelam, kereta dia olak oleh harus, karen. Ha. Yang pertama dia kali kena angkat satu kaki kalau dia berdua. Okey. Satu kan letak dua kaki sebelah sini. Sini so, macam ni kaki. Ya di dua dua kaki letak. Okay. Sebelah sana letak dua dua kaki. Okey. Polak cukup kuat satu kali pam dia ada clip dekat atas ni. Serentak. Oh, serentak serentak. Oh. Supaya beliau punya force tu boleh keluar, chairman dia akan close terus. Oh okey. Kedua, kalau boleh keluar lagi, keluar ke tengahlah. Keluar ke tinggal. Kalau contohlah kan dia macam Ada pakai cincin? Uh -huh. Kena cincin diamond, tak payah tumbuk, letak aje. Sebab gelas yang ada pada pintu Lepas ni kena beli cincin diamond betul, lah eh. Nah, yang ada pada pintu, pintu adalah oh. dipanggilkan break of glass Dan gelas yang ada pada pintu adalah tempered glass Tempered oh. glass Yang ni eliminated Eliminated ha. gelas, tak boleh Datuk, Datuk nak tanya eh. Ha. Contohlah cermin ni kan Contohlah kalau ada tenggelam Kan sistem ni berapa lama dia macam takut kalau tak boleh buka dah Selagi tak kena issue, ECU dia ada bawah ni Oh, okey. Ah, ha, ada bawah dashboard ni. Dalam oh, dashboard, dashboard ini. ni sebelah bawah dia ada ECU. Jadi kalau tu rosak habis tak boleh ni. Ah, ha, semua jam. Okey, Datuk nak tanya. Betul ke ni hari tu saya dia belajar katanya buka ni? Ah, ha, Pecah betul. kan? Boleh. Ini untuk orang yang uh, tak biasa, uh -huh. dia gunakan itu untuk tolak benda ini sebab dia tempat gelas. Ha, uh -huh. Ini boleh pergi pada tempat gelas. Ini tak boleh sini. Oh, sini hmm. tak boleh. Tak boleh. sini boleh. Situ je. kaki saja. Ha, yang uh -huh. ini, awak tolak dua-dua orang keluar Kelas ni kalau tak hilang boleh pakai balik. Ya, ini tips ha. Jabatan Bomba hari tu. Tapi kalau kalah seorang okay. boleh seorang macam mana? Kalau seorang angkat ni Yalah. Ketuk je lah, cermin pecah. Oh, Ataupun eh. diamond ring tadi. Kena hati-hati sebabnya kebanyakan kereta menggunakan filem. Bila dia filem, dia letak sekali, dia takkan pecah. Sebab oh. tempered dia kalah pada filem. Bila dia film, dia akan tetap, dia akan pecah beribu-ribu. Tapi dia tak jatuh. Oh. Jadi, you kena pandai pecahkan dia supaya dia gugur betul. Bila you nak keluar, pastikan kaca tidak akan memotong kulit-kulit dia. -kulit Allah. Okey, Okey, okay. Ah. okay. Siba -siba saya ter terfikir pula. Kalau misalnya kata kita satu keluarga, ada anak kecil. Hmm. Ah. Macam mana ni? Maksud, mana nak selamatkan dulu ni? Lo, macam kalau mana kalau Dia tak? air setengah, boleh buka pintu. Kalau air tengah air dalam, setengah, boleh buka pintu. Bila air penuh, tak boleh sebab pressure. Pressure luar lebih tinggi daripada pressure dalam. Itu sebab okay. dia tak akan boleh buka pintu. Hmm. Tak akan boleh buka pintu. Semua dah lock habis. Okey, okay, okay. Datuk. Di dalam keadaan hmm. yang macam contoh dengan banjir dan sebagainya, kita nak tahu juga lah yang terbaik. Kalau contoh kereta itu memang nampak arus macam deras dan sebagainya, paling selamat untuk keluar atau terus duduk di dalam? Ha, jangan kan? duduk dalam. Okey. Ha? Bahaya. Tak boleh duduk dalam kereta. Keluar. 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 Ha. keluar. Kerana presia yang kita tak tahu datang daripada mana air itu. Hmm kemungkinan dia akan datang sekali, datang ke kepala air tahu. Uh -huh. Dia datang tolak, dia akan tolak semua. Baik. Bila dia dah tinggi, ada lagi satu ombak yang akan turun atau pokok yang lebah dia pergi atas, dia akan buatkan satu ombak yang tinggi. Uh. Itu adalah uh -huh. pressure kepada kereta. Uh -huh. Jadi untuk selamat adalah lebih baik kita keluar daripada kereta. Dan jangan, jangan cuba tak? menjadi hero untuk reda. Betul. Uh -huh. ha, kecuali you seorang-seorang dan you memang tahu Ha ya. okey Hafiz hmm, okey mungkin kalau kita tahu kan orang akan cakap oh kenapa kalau kita butuhkan kereta lapan banjir ini jadi mahal Sebab mahal lah eh? Ha Okey kalau boleh saya bagi serah kepada Datuk okay, oh, tak apa <tuk> sekali harga ECU berapa Tak tahu ribu-ribu Harga ECU, <tuk> electronic control unit oh. dia akan berkawan dengan TEC Transmission Electronic Control okay. bagi kereta auto dan dia akan berkawan dengan dia panggilkan EFI, Electronic Fuel Injection System dia akan bertawan di dalam satu okay. dan ketiga-tiga sistem ni dikawal oleh ECU. Okay. Jika dia ada EPS, Electric Power Steering hmm. yang menggunakan ECU independent lagi ke semua ni adalah kos yang paling tinggi. Okay. Kalau enjin, tak ada masalah. Buka enjin kita boleh flushing. Macam mana nak flushing enjin? Buka atas, buka bawah. Taruh minyak atas dia turun bawah. Lepas itu okay. kita tutup dekat bawah kita flush ke atas, dia akan buka. Jadi hidup sekejap, boom, buang balik semula. Baik. Itulah kalau kita ikutkan, eh, bercerita tentang keadaan sekarang yang sangat kira uh, kiranya kita tak dapat nak jangka. Betul. Jadi itulah apa yang kita boleh buat kalau contohnya kenderaan kita terpalit ataupun terkena banjir tanpa kita sedari. Uh, itulah satu lagi terakhir-terakhir. Kalau kereta memang dah kena banjir baik kita cuba baiki ataupun jual. Jual sajalah. Macam mana tu? Uh. Tapi yang beli kena. Siapa yang beli kena lah. Pasal pada kedai orang lain akan kena. Kena. Ah, Okey. Baik. Sebenarnya banyak pakai. Ma, banyak sikit ilmu yang kita pelajari untuk hari ini. Jadi terima kasih ucapkan buat Dato, Insinyur Haji Muhammad yeah. dan juga Hafiz Zuki Muhammad Zaki di atas perkongsian pada hari ini. Yeah.